perkenalan. Lagi kita untuk kali yang kedua, topik yang kedua, rentetan atau lebih kurang ada kaitan dengan topik kita yang pertama. Okey, untuk topik kita yang kedua, kita nak kupas sedikit mengenai pemikiran rasional menghadapi dugaan. Kalau topik yang pertama kita hari itu mengenai negatif kepada positif. Sekarang kita nak fokus kepada bagaimana kita nak rasionalkan pemikiran kita apabila menghadapi dugaan. Jom ikut saya. Okey. Biasanya saya tahu di musim PKP 1 hingga musim PKP keempat ini ramai yang terlibat, ramai yang menghadapi pelbagai dugaan. Mungkin terpaksa diberhentikan kerja, tidak dapat bekerja, tidak dapat bersekolah, tidak dapat berjumpa keluarga, tidak dapat berjumpa pasangan, tak jumpa ibu bapa, tak jumpa anak-anak, tak jumpa rakan-rakan. Dan juga masalah kewangan, masalah kesihatan, masalah sosial dan masalah emosi. It's okay. It's okay. Jom bersama saya pada hari ini, sama-sama kita bantu diri kita untuk rasionalkan pemikiran kita menghadapi dugaan. Okey? Yang pertama, dugaan merupakan lumrah dalam kehidupan. Dugaan ibarat penyeri dalam kehidupan kita. Mungkin ada orang menganggap masalah yang orang lain hadapi itu padanya biasa. Tapi masalah yang orang lain hadapi sesuatu yang serius. Jadi kita sebagai individu lain, individu yang tidak sama dengan mana-mana individu di dunia ini, kita harus menghormati semua hak individu untuk merasa kesusahan, dugaan, permasalahan, isu yang dihadapi. Kalau kita tak mampu nak tolong, kita doakan semoga individu tersebut mampu menghadapi dugaan tersebut dengan baik. Okey? Jadi, apa saya boleh katakan di sini? Yang pertama, dugaan itu terjadi kepada semua orang. Tidak kira agama, tidak kira jantina, lelaki perempuan, tidak kira bangsa, tidak kira negara mana. Asal namanya manusia, kita ada ujian yang Tuhan turunkan, yang Tuhan sediakan untuk kita. Dan hakikatnya, Tuhan tahu apa yang terbaik untuk kita, apa yang kita perlukan. Tuhan tahu apa yang kita boleh hadapi, apa yang kita boleh selesaikan. Dan insya-Allah, semua yang dugaan yang Tuhan berikan kepada kita adalah dugaan yang kita boleh hadapinya dengan syarat kita berusaha. Okey? Jadi, yang pertama, saya ulang sekali lagi, dugaan adalah lumrah dalam kehidupan. It is normal. Alright? Okey. Jom kita pergi langkah yang kedua. Dugaan diberikan sesuai dengan kemampuan. Saya dah cakap tadi awalnya, dugaan yang diberikan, ujian yang diberikan, walau apapun ujian anda, sesuai dengan keadaan anda, siapa anda sekarang, sesuai dengan di mana anda berada. Itu yang Tuhan turunkan kepada anda. Okey? Dengan syarat anda tahu kemampuan anda. Bila mana ujian dugaan itu anda hadapi, anda hanya boleh selesaikan dengan kemampuan anda sendiri. Mungkin dengan sedikit bantuan daripada orang sekeliling anda. Tapi jika orang sekeliling anda memberikan bantuan, anda tidak cuba membantu diri anda, dugaan tetap tidak boleh diselesaikan. Jadi, dugaan inilah sebenarnya anda cungkil
kemampuan diri anda yang mungkin anda tak tahu sebelum ini. Anda mampu buat, anda hebat. Okey, jom kita pergi yang ketiga. Semakin besar dugaan, semakin besar pahalanya. Apabila kita boleh berhadapan dengan dugaan itu dan kita sentiasa ingat Allah, kita sentiasa ingat Tuhan, kita dekatkan diri kita kepada Tuhan. Kita lebih banyak berdoa, kita lebih banyak bersolat, kita lebih banyak melakukan perkara-perkara sunat, perkara wajib kita tidak tinggalkan. Apatah lagi sekarang kita di bulan Ramadan. InsyaAllah semua doa kita dimakbulkan dengan syarat kita mengikut semua perintah Allah dan meninggalkan semua larangannya. Jadi lagi kuat kita menghadapi dugaan, lagi kita banyak berdoa untuk Allah ringankan bebanan dan dugaan, semakin besar pahala kita. Kerana ibadat-ibadat, amalan-amalan yang kita lakukan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Okey? Jadi berhadapanlah dengan dugaan, dekatkanlah diri kita dengan Allah. Yang keempat, ada hikmah di sebalik ada hikmah dan kebaikan di sebalik dugaan. Semua dugaan yang Tuhan turunkan kepada kita ada hikmahnya. Mungkin dugaan itu atau ujian itu atau masalah yang kita panggil dugaan itu terjadi atas kesilapan kita ataupun kelalaian kita, ataupun kita pandang ringan sebelum ini perkara tersebut. Jadi apabila berlaku masalah, barulah kita tahu perkara tersebut salah, kan? Jadi kita tidak akan mengulanginya lagi, ataupun kita lebih berhati-hati apabila berhadapan dengan situasi tersebut. Jadi kebaikan yang kita dapat daripada dugaan tersebut adalah kita lebih berhati-hati dan kita akan pandai menanganinya andai kata kita jumpa lagi dugaan itu. Okey? Jadi itu antara hikmah dan kebaikan, dan hati kita, emosi kita, mental kita lebih bersedia dan kita akan menjadi individu yang semakin kuat. Itu hikmahnya. Yang kelima, setiap dugaan tanda Tuhan sayang dengan kita. Apabila kita ditimpa dugaan, macam saya sebutkan tadi, kita akan lebih melihat solat kita, amalan wajib kita, amalan sunat kita, yang mana amalan-amalan ibadah tersebut membuatkan kita dekat dengan Tuhan. Jadi apabila kita buat amalan tersebut sehingga kita merasa dekat dengan Tuhan, itu bermakna Tuhan sayang dengan kita. Dan apabila kita membuat amal kebaikan tersebut, kita juga mendapat hikmah, kita mendapat pahala, kita mendapat pengajaran dan kita terselamat daripada keburukan. Itu kan tanda Tuhan sayang pada kita, daripada kita dibiarkan tanpa kesusahan, tanpa masalah yang mana mungkin mengakibatkan kita ditimpa kesusahan dan akhirnya sia-sia. Jadi apabila kita boleh belajar sesuatu, kita boleh menempuhi dugaan, itu tanda Tuhan sayang kita. Ingat tahu? Okey, seterusnya yang keenam, hadapi dugaan dengan tenang, usaha dan doa. Tiada cara lain untuk kita berhadapan dengan dugaan kecuali dengan keadaan yang tenang. Kalau kita ada masalah, kita tak fikir panjang, kita dalam keadaan kelam kabut, kita dalam keadaan kegusaran, kita akan melakukan sesuatu tindakan luar kawalan yang akhirnya merugikan diri kita atau menyakiti diri kita atau mencederakan diri kita atau melukakan orang lain, mencederakan orang lain. Jadi apabila kita ditimpa masalah, hadapinya dengan tenang, relax, supaya kita boleh berfikir.
Bukan anda seorang saja yang menghadapi dugaan. Dugaan adalah lumrah dalam kehidupan semua manusia dalam dunia ini. Jadi, ambil masa bertenang, fikirkan cara untuk menyelesaikannya, bersolat, berdoa, minta ampun daripada Allah. Minta ampun dengan semua ahli keluarga dan rakan-rakan. Cuba fikirkan jalan penyelesaian yang terbaik, sebab tidak ada masalah yang tidak ada penyelesaiannya. Semua masalah boleh selesai dengan syarat kita berusaha. Okey? Jadi, rasionalkan pemikiran dengan 6 teknik yang saya kongsikan sebentar tadi. Relax, semua masalah ada penyelesaian. Usaha sehingga berjaya. Okey, itu sahaja. Jumpa lagi untuk topik yang akan datang. Sebelum itu, boleh tengok dekat description. Saya ada Facebook dan saya juga menjalankan live Facebook di Facebook page tempat saya bertugas. Dan insya-Allah jika anda mempunyai masa dan kelapangan, boleh jemput untuk menjenguk Facebook page saya, Facebook page sekolah saya, dan mendengar celoteh saya pula dengan murid-murid di sana. Itu sahaja.